بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat yang dikasihi serta para pemirsa sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah kerana masih lagi berpeluang untuk mendalami silok-belok agama Tafsir Al-Quran Juz yang ke-6 ia akan membahas surat Al-Maidah ayat 20 hingga ayat 26. Kalau semalam kita belajar tafsir juz yang ketujuh, yaitu bahagian akhir dari surat Al-Maidah. Bagi kita tidak begitu mustahak adanya urutan sebab pada asalnya Pelajaran yang Ustaz buat secara online ini adalah pelajaran setiap zon yang Ustaz bimbing selama ini secara offline. Nah, giliran untuk zon lain pula yang dapat dimanfaatkan oleh semua yang follow Facebook ini. Topik yang akan kita bahas adalah keengganan bangsa Yahudi memasuki Palestin dan akibatnya. Atau topik yang lebih tepat, bangsa Yahudi enggan memasuki Palestin dan akibatnya. Dan akibat keengganan mereka. Ini diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran ayat 20 hingga 26 dari surat Al-Ma'idah. Okey, karena ayat dan terjemahannya akan kita ulang lagi nanti. Kita langsung saja sekarang kepada tafsiran ayat. Lihat halaman 2. tafsir ayat. Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kepada Bani Israel bermacam-macam nikmat. Antaranya mereka diselamatkan daripada kekejaman Firaun sehingga akhirnya mereka menjadi umat yang merdeka. Mereka yang tinggal di Mesir dikejar, akan dibunuh, termasuk Nabi Isa. Lalu mereka diselamatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebabnya orang Yahudi, ketika ditanya oleh Nabi, mengapa kamu orang berpuasa pada hari Ashura 10 Muharram, Yahudi Madinah menjawab, karena pada hari inilah Musa dan Bani Israel diselamatkan oleh Allah. Lalu Nabi jawab, kami, yakni umatku, lebih utama untuk puasa hari Ashura. Hanya saja supaya jangan sama dengan puasa Yahudi, kita puasa sehari sebelumnya, yaitu Tasu'a, hari yang ke-9. Okey. Bagi mereka yakni Bani Israel, terhimpun nikmat dunia dan nikmat akhirat. Jika mereka istiqamah. Nah, rahasianya istiqamah. Kalau ingin bahagia dunia dan bahagia akhirat, kita mesti istiqamah. Apa makna istiqamah? Berpegang teguh dan konsisten terus-menerus di dalam kebenaran terhadap suruhan buat terhadap larangan jauhi secara istiqamah istiqamah ada kaitannya dengan siratal mustaqim jalan yang lurus orang yang tidak istiqamah maknanya tidak sempurna siratal mustaqim yang dia lalui Namun demikian, segala kurnia Allah itu tidak disyukuri oleh Bani Israel. Malahan mereka terus-menerus menentang ajaran Allah yang dibawa oleh Nabi Musa AS zaman itu. Sambil mengatakan, Sami'na wa asayna. Kami dengar dan kami tolak. Begitu sikap Yahudi. Kisah ini disampaikan kisah ini tentang Bani Israel khasnya Yahudi yang mendapat nikmat sekian banyak tetapi pada masa yang sama mereka enggan mematuhi ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa sengaja disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tasliyah atau hiburan agar baginda jangan putus asa atau agar baginda jangan terlalu sedih jika ada di kalangan Bani Israel di zamannya yang ingkar terhadap ajaran baginda yang baginda sampaikan. Dan ini pengajaran bagi pendakwah yang ingin menyampaikan kebenaran Quran dan Sunnah. Jika mendapat penentangan dari kaum muslimin sendiri, tidak mau ikut. Sabar. Sebagaimana sabarnya Nabi Musa menghadapi Bani Israel di zamannya. Sebagaimana kesabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadapi penentangan ahli kitab Yahudi dan Nasrani dan musyrikin. Ini faedah kisah ini disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita baca ayatnya dan kita terjemahkan secara harfiah kemudian kita jelaskan terjemah maknawiyah atau tafsirannya. <applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا Wa ataakum ma lam yu'ti ahadam minal alamin. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya. Eh Muhammad, ingatlah ulamu. Ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya, Yahudi, Ayat kaumku ingatlah nikmat Allah atasmu ketika dia mengangkat nabi-nabi di antara kamu dan jadikannya jadikanlah dia yakni Allah ketika dia mengangkat nabi-nabi di antaramu dan dijadikannya kamu orang-orang merdeka daripada diperhamba di zaman Firaun Yahudi menjadi merdeka setelah selamat menyeberang laut merah dan diberikannya kepadamu apa yang belum pernah diberikannya kepada seorang pun di antara umat-umat yang lain. Sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Nabi Musa melebihi dari nikmat yang diberi oleh Allah kepada nabi-nabi yang lain. Jumlah mukjizat Nabi Musa sampai 13 mukjizat. Hatta Nabi Muhammad tidak banyak, tidak sebanyak itu. Paling-paling terbelahnya bulan, keluarnya air dari ujung-ujung jari ketika Madinah dalam keadaan kemarau, Quran tetapi kepada Nabi Musa diberi oleh Allah mukjizat sampai 13 macam mukjizat. Okey, sekarang kita masuk kepada tafsiran. Di dalam ayat ini Nabi Musa alaihi salam mengingatkan Bani Israel dengan tiga kurnia, tiga macam kurnia yang Allah anugerahkan kepada mereka. Yaitu pertama, Allah telah mengangkat kebanyakan Nabi dari kalangan mereka. Menurut Ibnu Jarir, 70 orang yang dipilih oleh Nabi Musa, 70 yang dipilih oleh Nabi Musa AS untuk bermunajat bersamanya di Bukit Tursina, semuanya menjadi Nabi. Semua menjadi Nabi kata Imam Ibn Jarir At-Tabari. Maksudnya, semua mereka mengetahui beberapa perkara gaib yang akan berlaku pada masa hadapan. Sama ada melalui wahyu atau ilham. Semua mereka berhukum dengan hukum Taurat hingga datang Nabi Isa alaihi salam begitu kata Imam Ibnu Jarir. Malah di dalam satu tafsir dikatakan kalau itu Nabi, jumlah Nabi pula ada riwayat mengatakan 124 ribu Rasul pula ada riwayat mengatakan 315. derajat rasul lebih tinggi daripada nabi. Dari 315 itu, kata ulama tafsir, hanya 10 saja yang bukan Bani Israel. Hanya 10 saja yang bukan Bani Israel. <tuh> Kalau hanya 10 bukan Bani Israel dari 315, maknanya 305 orang Rasul itu adalah dari kalangan Bani Israel. Hanya saja yang wajib kita ketahui 25, karena 25 inilah nama-namanya tertera dalam Al-Quran. Sebagaimana kita sama-sama maklumi dalam ilmu akidah, iman terhadap para Rasul. Itu satu Majoriti Nabi dan Rasul adalah dari kalangan Bani Israel. Yang kedua, Allah menjadikan mereka muluk. Muluk ini jama' dari Malik. Malik itu raja, singular, mufrad. Sedangkan muluk adalah plural atau jama' raja-raja. Maksud muluk di sini, ah ini maksud muluk di sini pula. Walaupun makna asalnya raja, king, tapi maksud muluk di sini kata ulama tafsir ialah orang-orang yang bebas atau mempunyai kemerdekaan untuk mengurus urusan mereka dan urusan keluarga mereka sendiri. Itu makna muluk di sini. Ini diperkuat oleh hadis Abu Sa'id Al-Khudri secara marfu. Apa kata Nabi? Sesiapa yang memiliki khadam, sesiapa yang memiliki khadam, med, pembantu, kenderaan, istri, maka ia layak dinamakan Malik. Macam kita jelaskan semalam, wafat walaupun maknanya mati. Tapi dalam ilmu tafsir, wafat ada tiga makna. Ada mati dengan makna dicabut nyawa, mati, wafat. Wafat kedua dengan makna tidur. Makna ketiga, wafat. Yang Allah wafatkan Nabi Isa, bukan makna mati, bukan makna tidur, tapi diangkat ke langit. Yes, di sini perlunya kita memperluas ilmu kita dengan tafsir. Yang menafsirkan itu bukan sembarang orang, tapi orang-orang yang benar-benar diiktiraf keilmuannya. Nah, yang ketiga, yang ketiga, mereka dikurniakan oleh Allah berbagai nikmat yang tidak dikurniakan kepada selain mereka pada zaman itu. Pada zaman itu bangsa-bangsa lain berada di bawah cengkaman penguasa-penguasa yang zalim. Penguasa yang zalim zaman itu menguasai kecuali Bani Israel. Sedangkan Bani Israel pula mendapat anugerah Allah. Seperti laut terbelah, musuh utama mereka dimusnahkan oleh Allah sebagaimana Allah musnahkan Firaun di hadapan mata mereka sendiri mereka nampak Firaun itu dilemaskan oleh Allah dan mati mendapat harta yang banyak mendapat hidangan dari langit yang bernama manna dan salwa dinaungi awan kemana saja ke padang pasir mereka pergi awan menjadi payung mereka luar biasa ini yang saya sebutkan tadi mukjizat perkara luar biasa yang Allah anugerahkan pada Rasul yang terbanyak adalah kepada Nabi Musa yaitu Rasulnya orang-orang Yahudi oke okay. Kita teruskan dengan ayat berikut. Selanjutnya apa kata Nabi Musa kepada kaumnya? Ya kaum idkhulul ardal muqaddasah allati kataballahu lakum Wala tartaddu ala adbarikum Fatang kalibu khasirin Terjemahannya Hai kaumku Kata Nabi Musa Wahai kaumku Masuklah ke tanah suci Al-Ardal Muqaddasah Tanah suci di situ maksudnya Palestine. yang telah ditentukan oleh Allah bagimu. Dan janganlah kamu lari ke belakang karena takut kepada musuh. Jangan mundur. Jangan lari ke belakang maknanya jangan takut terhadap musuh. Kalau itu berlaku kamu akan menjadi orang-orang yang rugi. Oke. Okay. Itu baru terjemah harfiah. Apa kata Imam Ibn Qasir? Imam Ibn Qasir berkata, yang dimaksudkan dengan tanah suci, Al-Ardul Muqaddasah, di dalam ayat ini adalah Palestine. Yang pada zaman silam pernah berada di tangan Bani Israel. Zaman silam pernah berada di tangan Bani Israel. Yaitu zaman nenek moyang mereka yang bernama Yakub. Apa kaitannya Bani Israel dengan Yakub? Oh. Dia punya kaitan yang sangat erat. Yakub ayahnya Ishak. Ishak ayahnya Ibrahim. Semua mereka tinggal di Palestin. Dan Yakub pula nama lain bagi Yakub adalah Israel. Israel dalam bahasa Arabnya dipanggil atau maknanya Habibullah, kekasih Allah. Dari perkataan Israel maknanya Habibullah, kekasih Allah. Ustaz ulang. Nabi Yaakob yang ayahnya Ishak, yang atuknya Ibrahim, Yaakob ini, nama lain Yaakob adalah Israel. Dan anak beliau yang paling popular adalah Yusuf. Yusuf bin Yaakob. Oleh sebab itu, anak cucu Nabi Yakub inilah yang dipanggil Bani Israel, anak cucu Yakub, anak cucu Israel. Termasuk Musa, termasuk Isa. Ustaz pernah sebut menurut Dr. Wahba Al-Zuhaili Yusuf tinggal di Mesir kerana dijual oleh pedagang yang merintas padang pasir lalu menemui Yusuf dalam perigi kerana dicampakkan oleh abang-abangnya yang jealous kerana ayahnya sangat sayang pada Yusuf mereka tidak bunuh tapi mereka campakkan biar mati dalam perigi dengan pertolongan Allah ditemui oleh pedagang yang lalu di padang pasir lalu dibawa ke Mesir dijual akhirnya Yusuf tinggal di Mesir ceritanya panjang akhirnya menjadi raja akhirnya menjadi rasul 400 tahun setelah Yusuf muncul Musa antara Musa dengan Yusuf Musa adalah keturunan Yusuf 400 tahun. Setelah Musa pula 1800 tahun baru muncul Isa putra Maryam sebagaimana yang kita kisahkan semalam. Jadi semua itu keturunan Yusuf keturunan Musa, keturunan Isa semuanya Bani Israel. Kita teruskan. Yaitu zaman nenek moyang mereka Yakub yang nama lainnya adalah Israel. Yakub dan ahli keluarganya telah meninggalkan Palestine. Yakub dan ahli keluarganya telah meninggalkan Palestin untuk berpindah ke Mesir di zaman Yusuf. Semua kita tahu. Yakub sedih dengan kehilangan anaknya Yusuf sampai buta kedua matanya. Tertera di dalam surat Yusuf doa Nabi Yakub mengadu pada Allah Allahumma inni ashku bathi wa huzni ilaik. Bagus kita kalau sedih. Apa yang menimpa diri kita, anak cucu kita. Bagus doa ini kita panjatkan. Maknanya, Ya Allah. Aku mengadu kepada engkau. Kesusahan aku, kesedihan aku. Hanya pada engkau lah. Aku memohon tolong ya Allah selamatkan anakku Yusuf. Tidak salah kita bacakan itu. Andai kata kita dapati sesetengah anak cucu kita ni tidak patuh kepada ajaran Allah dan ajaran Rasul. Allahumma inni ashku bathi wa huzni ilaik. Insya-Allah nanti habis kuliah ini ustaz akan tulis doa nabi Yaqub itu yang dengan berkat doa itulah akhirnya beliau dapat tahu Yusuf rupanya masih hidup malah menjadi menteri pula di Mesir dan sehubungan dengan itu akhirnya Yaqub berpindah meninggalkan Palestin menuju ke Mesir. Okey. Kita teruskan. Nanti insya-Allah ustaz akan masukkan di dalam Facebook dan WhatsApp serta Telegram. Macam yang ustaz kirimkan semalam. Doa syifa, doa yang patut kita baca bila kita mendengar atau membaca ayat Quran tertentu semalam sudah Ustaz masukkan. Mudah-mudahan jadi amalan kita. Sebab kesemuanya itu adalah doa-doa yang sahih. Mereka terus menetap di Mesir. Mereka terus menetap di Mesir. Yakub dan anaknya Yusuf. Sehinggalah Bani Israel keluar daripada bersama Nabi Musa. Nabi Musa juga dilahirkan di Mesir. Ada ayat Quran menyebut, pada zaman itu Fir'aun membunuh siapa saja Bani Israel yang melahirkan anak lelaki. Kan ada ayat yang menyebut, bahawa Ibu Maryam mendapat arahan daripada Allah agar memasukkan bayinya yang bernama Musa Ke dalam kota untuk dihanyutkan di Sungai Nil. Sungai Nil, semua kita tahu, Sungai Nil di Mesir. Dalam ayat di atas, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kisah Nabi Musa. Kisah Nabi Musa menyuruh kaumnya Bani Israel supaya memasuki tanah suci Palestina. Ini ayatnya, ayat yang kita bacakan tadi. agar mereka mengusir musuh-musuh mereka. Rupanya di Palestin ketika itu terdapat penguasa yang zalim. Dan mereka gagah-gagah. Allah Subhanahu taala menyampaikan berita gembira. Allah Subhanahu taala menyampaikan berita gembira bahawa mereka akan mendapat kemenangan dan dapat mengalahkan musuh-musuh tersebut. Lalu Nabi Musa sampaikan berita gembira itu. Jangan takut. Mereka diingatkan supaya jangan takut kepada musuh. Sebab jika demikian mereka akan merugi di dunia dan di akhirat. Padahal sudah ada janji daripada Allah. Bila kamu lawan pun walaupun badan mereka itu lebih besar dan perkasa Allah akan menangkan tetapi apabila kamu enggan kamu akan jadi umat yang rugi rugi di dunia kerana luput dari mendapat kemenangan dan penaklukan dan rugi di akhirat pula kerana terlepas daripada mendapat pahala malah sebaliknya akan mendapat hukuman akibat kedurhakaan mereka tersebut. Ayat ini biar jadi pengajaran bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapapun yang taat kepada arahan Allah, arahan Rasul mesti beruntung. Tidak di dunia, di akhirat. Begitu juga sebaliknya. Siapa yang enggan ikut arahan Allah yang disampaikan oleh Rasul, mereka akan rugi. Ingat kaedah dalam ilmu tafsir. Termasuk kaedah utama. Apa dia? Al-Ibrah bi'umumil al-faz la bi'khususil asbab. Segala pengajaran yang terdapat dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya ia bukan khas pengajaran itu untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat ini diturunkan sempena. Ucapan Musa kepada Bani Israel, Yahudi. Tapi pengajarannya tidak. Pengajarannya termasuk umat Isa, umat Nabi Muhammad. Semuanya termasuk. Taat Allah, taat Rasul, kamu akan beruntung enggan melaksanakan perintahan Allah dan Rasul, kamu akan rugi. Maksudnya itu itu prinsip. Itu sebabnya kata ulama tafsir, ayat terakhir dari surat Al-Fatihah, غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا Bukan jalan orang yang engkau murkai, bukan jalan orang yang sesat. Ketika ditanya siapa yang dimurkai, Nabi jawab Yahudi. Siapa yang sesat? Nabi jawab Nasrani Kristian. Cuma kata ulama tafsir moden mengambil kira kaedah tadi. Apa kata mereka? Yahudi dimurkai oleh Allah bukan kerana Yahudi tapi kerana sifatnya. Orang Nasrani Kristian banyak beramal, banyak beramal tapi kurang ilmu. Akhirnya sesat. Orang Nasrani sesat bukan kerana Nasraninya tapi kerana sifatnya. Apa bezanya sifat Yahudi dan Nasrani? Sifat Yahudi ainan degil, ada ilmu tak mau amalkan, layak untuk dimurkai. Nasrani Kristian pula banyak beramal baik tapi kurang ilmu. Itu sebabnya sesat umat Muhammad bila tambah ilmu terus, tambah ilmu terus, tapi tidak diamalkan, juga layak untuk dimurkai oleh Allah. Sebagaimana Allah murka kepada Yahudi. Umat Muhammad beramal banyak, beramal banyak, tapi tidak berasaskan ilmu, akan sesat. Sebagaimana sesatnya Nasrani. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ungkapan kata lakum. Allah telah tetapkan Palestin itu untuk Yahudi. Itu maksudnya. Tanah Palestin yang telah ditentukan untukmu, wahai Yahudi. Maksudnya, ditentukan untuk dijadikan tempat tinggal bagimu. Itu asalnya. Bukan untuk dimiliki. Bukan untuk dimiliki untuk tinggal saja bukan untuk dimiliki sebab itu bercanggah dengan realiti adapun dakwaan Yahudi bahawa Palestin sebuah kawasan yang sudah dijanjikan oleh Allah untuk mereka saja adalah tidak benar apa sebab karena Allah Subhanahu wa taala berfirman setelah itu fa innaha muharramatun alaikum maka sesungguhnya negeri itu Palestin diharamkan ke atas kamu mengapa diharamkan karena mereka enggan mengikuti perintah Allah betul Palestin itu tempat mereka tinggal bila mereka mau mengusir musuh-musuh tersebut itu syarat kamu layak tinggal di tempat itu bila kamu mau mengusir musuh-musuh tersebut dan kamu dijamin akan menang tapi mereka enggan ekoran dari keengganan itu Allah haramkan mereka tinggal di Palestin itu maksudnya menjadi dakwaan, dakwaan Yahudi, pengakuan Yahudi, kenyataan Yahudi, Palestin untuk mereka tak betul. Itu sebabnya orang yang pakar dalam ilmu, tafsir Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma apa kata beliau? Pada mulanya Palestin adalah anugerah pemberian atau hibah Allah untuk Bani Israel. Itu asalnya. Kemudian diharamkan bumi tersebut ke atas mereka karena kedurhakaan mereka. Ungkapan tersebut, kata Allah tanah Palestin yang telah ditentukan untukmu telah disyaratkan dengan ketaatan. Bila kamu taat, bila kamu patuh, bila kamu ikut suruhan Allah. Oleh sebab itu, selagi syarat tidak ditepati, maka masyrut maknanya apa yang dijanjikan juga tidak berhak mereka perolehi. Ini yang dalam bahasa Arab disebut dengan syarat masyrut. Syarat masyrut. Umpamanya kita ada sebidang tanah di Ulu Langat, dua ekar. Lalu kita buat perjanjian dengan seseorang sebagai rana yang menjalankan penjualannya dan berjanji. Rana, kamu carilah buyer pembeli. Aku telah tetapkan dua ekar itu 300 ribu ringgit. 300 ribu ringgit. Dua eka. Kamu akan dapat dari jumlah itu ratus 5 persen daripadanya. Tetapi bila kau dapat jual dapat bayar pembeli engkau dapat harga yang lebih maka lebih itu untukmu umpamanya dia jual 310 selain 5% 10000 itu untuk dia atau kata owner bila engkau dapat jual lebih kita bagi kelebihan itu setengah untuk engkau setengah untuk aku selain daripada komisen tadi 500. Ini yang dimaksudkan commission. Ini yang dimaksudkan dengan Ini yang dimaksudkan dengan syarat masyru. Kita syaratkan dia beli, dia jual, cari buyer, pembeli. Bila dia laksanakan akhirnya terjual Kan maknanya dia telah laksanakan syarat. Maka dia layak menerima masyruh yang disyaratkan. 5% tadi. 5% tadi. Tapi andai kata kita sampaikan kepada Rana, dia tidak ram, dia tidak cari bayar, maka dia tak layak menerima apa yang kita janjikan. Ini yang dimaksudkan syarat dengan masyruh sangat erat hubung kaitnya. Allah tak salah jauh-jauh. Pada hari Ahad, kata seorang atuk yang sedang melihat cucunya bermain-main di halaman. Atau anak tetangga yang sedang lalu. Cucu, boleh tak tolong beli atuk paper surat kabar? Surat kabar ini Lalu dibagi duit lima ringgit. Surat kabar barangkali tiga ringgit. Kata Atto, dapatkan untuk Atto surat kabar sekian, harganya tiga ringgit. Lebihnya untuk kamu, cu. Lebihnya untuk kamu. Bila anak tersebut ambil duit, beli sebagaimana yang atuk tadi mau, dia layak mendapat dua ringgit lebihan itu. Tapi apabila dia tidak mau pergi, malas lah toh, atau malah dia lari, jadi juga tidak layak untuk mendapat masyru apa yang disyaratkan. Lebih kurang macam itu, makna syarat masyru. Bani Israel betul tempat tinggal kamu, kata Allah. Jika kamu dapat usir musuh-musuhmu, mereka enggan akibat daripada keengganan mereka mereka tidak boleh mendakwa bahawa Palestin milik mereka macam itu lebih kurang pemahamannya Allah Subhanahu wa taala selanjutnya berfirman menceritakan jawapan dari bani israel yahudi apa respon apa reaksi daripada bani israel setelah mendapat arahan daripada Musa qalu ya musa inna fiha qawman jabbarin وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا حَتَّىٰ يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ mereka berkata Hai Musa sesungguhnya dalam negeri itu ada orang-orang yang gagah perkasa sesungguhnya kami sekali-kali tidak akan memasukinya sebelum mereka keluar daripadanya. Jika mereka keluar daripadanya, pasti kami akan memasukinya. Barangkali terjemah harfiah pun kita dah faham dah. Bagaimana jawaban Bani Israel? untuk memastikan kekuatan musuh. Untuk memastikan kekuatan musuh, <tuh> Nabi Musa terlebih dahulu mengutus 12 ketua suku Bani Israel. 12. Untuk memasuki Palestine. Rupanya Bani Israel ini dia ada suku-suku. Semuanya Bani Israel. Semuanya beragama Yahudi. Tapi dia ada suku-suku. Bilangan sukunya ada dua belas. Itu sebabnya di antara mukjizat Nabi Musa, tongkatnya bila dah sampai selamat menyeberang lautan merah pergi sampai di kawasan lapang namanya Ardote mereka tidak mendapat air maklum padang pasir lalu Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Musa supaya pukul tongkatnya ke arah batu Batu yang bersegi empat dipukul dengan tongkat. Sebelumnya, tongkat berperanan dengan izin Allah membelah lautan merah untuk mereka lalu sampai di Adur Ad tempat kawasan lapang. Mereka kehausan, tidak ada air. Allah suruh Nabi Musa pukul batu, akhirnya keluar. 12 mata air. Maknanya 12 sungai. Mengalir sungai sebanyak 12. Mengapa 12? Dia ada kaitannya dengan suku Bani Israel ini ada 12 suku. Setiap suku itu ada ketua. Nabi Musa pun ada taktiknya. Dia Reki terlebih dahulu. Dia utus dahulu 12 orang ketua untuk memasuki Palestin melihat keadaan di sana. Setengah riwayat mengatakan mereka diamanahkan oleh Nabi Musa supaya jangan menceritakan apa yang mereka lihat di Palestin. Kecuali hanya kepada Musa Sebab Musa bimbang. Bila keperkasaan musuh-musuh itu disampaikan, pasti kaumnya Bani Israel tidak akan mau masuk. Ini yang dimaksudkan. Setelah kembali kepada kaumnya, maknanya balik dari Palestin, setelah menyelusup secara rahasia, mereka berkata kepada Nabi Musa, apa kata mereka? Musuh-musuh kita sangat perkasa dan tubuh badan mereka sangat besar, ya Musa. Oleh itu kami tidak akan memasuki Palestin kecuali jika mereka keluar dari bumi tersebut. Kecuali mereka keluar dari bumi Palestin dalam keadaan tidak ada musuh, kosong, kami baru masuk. Ini dia jawaban kaumnya. Ucapan Bani Israel itu menunjukkan bahwa mereka tidak mungkin memasukinya atau mustahil akan berbuat demikian. Kami tidak akan masuk, kecuali jika mereka keluar dulu. Ungkapan ini sama dengan firman Allah tentang kemustahilan dan tidak mungkin akan masuk syurga orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan sombong terhadap ayat-ayat Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Al-A'raf. Surat Al-A'raf ayat yang ke-40. Surat Al-A'raf ayat yang ke-40. Coba kita tengok ayat lengkapnya. Ayat 40. Apa kata Allah? Ini hanya sedikit saja. Ayat lengkapnya. Inna allazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. La tufattahu lahum abu a abu a sama. A. Baru sambung ayat ini. Wa la yadkhuluna al hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Kita tidak tahu dan tidak faham ayat ini untuk siapa. Kecuali kita baca dulu ayat sebelum ini. Ayat yang sama ayat 40 juga. Coba dengar terjemahannya. Apa kata Allah? Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami ayat Quran didustakan, tak percaya. Bukan hanya dusta dan menyombongkan diri. Mana boleh ikut Quran? Mundurlah kita. Itu semua komen orang-orang yang sombong terhadap ayat-ayat Quran. Innaaladinakalzabubi ayatina was takbaru anha. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan bersikap sombong takabur bongkak terhadap ayat-ayat kami itu apa kata Allah la tufattahu lahum abwaabu samaa tidak akan dibuka bagi mereka pintu-pintu langit Ini sebelum ayat ini kata ulama tafsir makna pintu langit tidak dibuka bagi mereka yang mendustakan ayat-ayat Allah sombong pula makna pintu langit tidak dibuka bagi mereka ada dua maknanya doa mereka tidak akan dikabul oleh Allah yang kedua amal-amal saleh mereka tidak diangkat ke langit maknanya tidak diterima amal tak diterima doa juga tidak dikabulkan itu maknanya kata ulama tafsir semua kita tahu kan nabi bersabda Amal saleh manusia diangkat ke langit dua kali dalam seminggu, yaitu Isnin dan Kamis. Sebabnya Nabi memberi alasan. Sebabnya aku puasa Senin dan Kamis, puasa sunat. Sebab aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Okey bukan hanya doanya amalnya tak diterima ini lagi mengerikan orang yang sombong terhadap quran wala yadkhulunar jannah hatta yaljal jamal hatta yaljal jamal fi samil khiab dan mereka tidak akan masuk syurga sehingga masuk dulu anta dalam lubang jarum macam mana unta nak masuk lubang jarum? Mereka kata lubang jarum sebesar ini, pun unta tak boleh masuk. Apalagi jarum yang kecil itu unta. Macam mana dia memberi isyarat atau membawa makna mustahil mereka akan masuk syurga. Impossible, sebagaimana mustahilnya unta dapat masuk lubang jarum. Ya, yes, lebih kurang macam itu. Lebih kurang macam itu maksudnya. Okey, itu jawapan kaum terhadap Nabi Musa. Kecuali dua orang, ini dua orang ini daripada dua belas tadi ada dua orang ketua kaumnya, ketua suku lebih baik daripada yang lain. Ini Allah ceritakan. قال رجلان من الذين يخافون أن الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا in kuntum mu'minin terjemahan ayat berkatalah dua orang di antara orang-orang yang takut kepada Allah ah ini orang ini ada takut pada Allah bukan takut pada musuh dia takut pada Allah yang Allah telah beri nikmat atas keduanya Allah reda padanya apa kata dua orang itu mengajak kaumnya mengajak kawan-kawannya yang lain, yang sepuluh itu. Serbulah mereka dengan melalui pintu gerbang kota itu serbu musuh-musuh yang ada di dalam Palestin melalui pintu gerbang. Maka bila kamu memasukinya, nisaya kamu akan menang. Sebab begitu janji Allah yang diberitahu oleh Nabi Musa. Dan hanya kepada Allah hendaknya kamu bertawakal. Jika kamu benar-benar orang yang beriman. Nah, Dari 12 orang ketua suku Bani Israel yang dikirim memasuk ke Palestine. Hanya dua orang saja yang dianugerahkan Allah sifat keberanian. Mereka adalah Yusha bin Nun dan yang kedua Khalid bin Yohana. Ini dua orang ini terkecuali. Hanya mereka berdua saja yang tidak menyebarkan berita yang menakutkan kepada Bani Israel. Yaitu tentang keperkasaan musuh-musuh mereka yang mereka lihat di bumi Palestin. Tetapi Yusa dan Kalib hanya menceritakan kepada Musa sahaja sebagaimana yang diamanahkan sebelum mereka menyelusup ke dalam Palestin. Musa memang perlu tahu. Tapi kepada suku yang mereka pimpin, mereka tak beritahu. Malahan mereka berdua mendorong kaumnya agar memasuki kota Palestin dan menyuruh mereka memasuki melalui pintu gerbangnya serta bertawakal pada Allah. Masuk saja, serahkan diri kepada Allah. Begini sifat orang-orang yang baik. Itu sebabnya para pendakwah, para ulama, baru layak dikatakan al ulama warasatul anbiya ulama adalah penerus tugas nabi kalau nabi Musa memberi arahan seperti itu lalu dari 12 dua saja yang patuh itu dia yang layak dikatakan ulama akiaskanlah dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ustaz cenderung untuk mengatakan barulah namanya ulama pewaris tugas Nabi bila yang diajar oleh Nabi itulah yang disampaikan pada umat. Nabi sampaikan ayat Quran. Nabi jelaskan maksud Quran. Lalu ada ulama hari ini tafsirkan Al-Quran. Dengan tafsir yang betul, berdasarkan tafsir tafsir yang mu'tabar, macam ini, semua ada referensinya, rujukannya, Imam Al Qurtubi, Imam Ibnul katsir Imam At Tabari, Imam Al Marari, Imam As Sadi, semuanya ulama tafsir yang mu'tabar. Oleh sebab itu pada ulama akhir zaman sampaikan tafsir Al Quran macam itu, kemudian ditafsirkan pula dengan hadis-hadis nabi itu yang nabi mau lalu pada akhir zaman kita buat perkara yang serupa walaupun kita katakan ikut salaf kita akan selamat karena golongan itu pernah mendapat sanjungan dari nabi akhir zaman pula ada yang mengatakan oh salaf itu sesat salaf itu teroris salaf itu sama dengan syiah macam-macam. Itu sebabnya perlu banyak mendengar, banyak mengaji. Jangan dengar pada satu-satu guru saja. Luaskan minda. Banyak dengar. Itu sebabnya salah satu wasiat yang Ustaz tulis, sebanyak 50 wasiat pagi tadi, dah final untuk dikirim, untuk dicetak. salah satu daripada wasiat tersebut. Siapa itu salafus salih? Sebagaimana yang Ustaz selalu katakan, khairun nasi qarni, semalladzina yalunahum, semal yalunahum, sebaik-baik manusia, orang yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya, sampai tiga kurun pertama ini namanya salafus saleh disanjung oleh nabi dikuatkan lagi oleh Allah pada ayat 100 dari surat at-taubah apa bunyi ayatnya as-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wal taba'uhum taba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum an, wa radu wa a'dallahum jannatin tajri min tahtiha al anhar sampai akhir ayat. Ustaz terjemahkan sedikit supaya semua kita terdorong untuk jadi orang-orang macam itu. Apa kata Allah? Orang-orang yang telah orang-orang yang telah memeluk Islam terlebih dahulu dari kamu. Dari kalangan Muhajirin dan Ansar. dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Radiyallahu anhum wa an, Allah reda pada mereka dan mereka pula reda terhadap Allah. Siapa muhajirin? Iaitu orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Siapa itu Ansar? pengikut-pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah sebagai contoh Abu Darda dan lain-lain. Kita bukan muhajirin. Walaupun kita berhijrah dari Singapura ke Malaysia, dari Indonesia ke Malaysia, dari Malaysia ke Perth, bukan muhajirin. Sebab ada alif lam. Al-Muhajirin. Al di sini dengan makna the. Sudah Muhajirin tertentu. Yaitu orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Ansar maknanya penolong-penolong Nabi. Penolong-penolong agama Allah. Tapi dengan adanya Al-Ansar khas untuk orang-orang Madinah sahaja. Kita bukan Muhajirin. Tiket bukan Ansar. Tetapi kita akan jadi orang yang ketiga. Kalau bersedia menjadi orang yang ketiga, siapa orang ketiga? Walladzina taba'ahum bi'ihsan. Iaitu golongan, iaitu orang-orang yang mengikuti mereka. Siapa mereka yang terdahulu? Muhajirin dan Ansar. Bi'ihsan, mengikut dengan baik. Bukan hanya di mulut. Oh, saya sayang Abu Bakar, Umar, Osman Ali. Tapi akidah Abu Bakar tidak diikut. Cara beribadat Umar tidak diikut. Akhlak mulia Osman dan Sayyidina Ali tidak diikut. Nah, nah, nah. Bukan itu. sebabnya ada kata-kata bi -ihsan. Nah siapa muhajirin dan ansar? Kalaulah definisi muhajirin dan ansar orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, kemudian ansar orang Madinah yang membantu Rasulullah zaman itu, Betul tak mereka adalah sahabat? Itu sebabnya kepada Ustaz bila ditanya, Ustaz lebih cenderung untuk ikut salaf atau bukan? Yes, Ustaz akan ikut salaf. Sebab itu telah dijamin oleh Allah. Dalam Al-Quran ayat 100 surat At-Tawbah, disanjung oleh Nabi. Nabi sanjung tiga kurun pertama bukan karena pembinaannya, bukan karena sains dan teknologi, Nabi sanjung tiga kurun pertama karena pegangan agamanya. Orang tak cakap apa pun. Cakaplah. Tak lama lagi kita akan mati, kita akan menemui Allah. Jangan kebingungan. Ini belum lagi janji Allah. Selain mendapat reda Allah, wa'adda lahum jannat. Allah akan sediakan untuk mereka syurga. Allahu akbar. Di sini perlunya kita faham Quran, faham hadis Nabi sehingga gerak-gerik kita ini selari dengan kehendak Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, sedikit lagi penjelasan. Tawakal kepada Allah adalah senjata yang paling berkesan. Tawakal kepada Allah adalah senjata yang sangat berkesan lebih-lebih lagi dalam suasana tersebut ia boleh mempermudah urusan dan menjadi penyebab utama untuk mendapat bantuan Allah ke arah ke atas musuh ayat ini juga menunjukkan kewajiban bertawakal tawakal adalah kayu pengukur keimanan seseorang sekedar mana keadaan iman seseorang maka sekedar itu pula lah tawakalnya kepada Allah. Tawakal mesti mantap. Okey. Ada dua muka surat lagi. InsyaAllah sempat untuk kita bahas. Cuba dengar apa lagi kata mereka kepada Musa. Sudahlah mereka kata kami tak akan masuk sehingga musuh-musuh itu kosongkan dulu kota Palestina baru kami masuk mereka berkata lagi qalu ya musa inna lan nadkhulaha abadam madamu fiha fadhhab anta wa rabbuk faqatila inna hahuna qaidun mereka berkata, Hey Musa, kami sekali-kali tidak akan memasukinya selama lamanya abadah. Lihat tu, betapa degilnya. Kami sekali-kali tidak akan memasuki Palestin selagi mereka ada di dalamnya. Karena itu pergilah kamu bersama Tuhanmu. Nah, disuruhnya Musa sendiri pergi bersama Tuhanmu dan berperanglah kamu berdua. Sesungguhnya kami hanya duduk menanti di sini. Coba tengok. Betul tak dalam bahasa Melayu selalu disebut? Ini jawaban orang kurang aja, Orang yang tidak ada akhlak sama sekali. Kepada Rasulullah berani cakap macam itu. Kalau engkau berani, pergilah engkau dengan Tuhanmu. Berperanglah di sana. Kami hanya akan tinggal di sini. Anjuran Yusha dan Kalib dua ketua suku yang taat tadi tidak mendapat tidak dapat mempengaruhi kaumnya dan tidak mampu merubah semangat mereka. Mereka mengulangi sekali lagi ucapan mereka kepada Musa alaihissalam bahawa mereka tidak akan memasuki Palestin selagi kaum yang perkasa itu masih berada di dalamnya. Kemudian mereka menegaskan bahawa jika Musa tetap berkehendak memasukinya, maka biarlah Musa dan Tuhannya yang memasuki, yang memerangi mereka. Sedangkan kami akan tetap membangkang dan tidak akan ikut serta. Ini yang disebut dengan Yahudi adalah kaum yang degil. Itu sebabnya mereka layak dimurkai oleh Allah. Dari jawaban ini menunjukkan betapa kedegilan dan tidak beradabnya Bani Israel terhadap Nabi-Nya yang sepatutnya dihormati dan dibela. Sungguh jauh perbezaan antara Bani Israel dengan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika para sahabat diajak oleh Nabi supaya berperang melawan musuh. Apa komen sahabat-sahabat Nabi? Apa kata mereka? Ya Rasulullah, walaupun menyeberangi lautan kami akan tetap bersamamu wahai Rasulullah walaupun sampai ke hujung dunia kami tetap akan ikut engkau wahai Muhammad kami tidak akan meninggalkanmu wahai Muhammad wahai nabi wahai nabi Muhammad kami tidak akan mengatakan sebagaimana perkataan Bani Israel kepada Musa Pergilah kamu bersama Tuhanmu dan berperanglah kamu berdua sesungguhnya kami hanya duduk menanti di sini saja. Tidak, hai eh Muhammad. Kami tidak akan kata macam itu. Nah, ini golongan yang dipanggil dengan siratal mustaqim yang senantiasa berkata samikna wa ata'na. Tetapi sebaliknya kami akan tetap berkata Cuba dengar apa kata sahabat. Hadis riwayat Imam Ahmad. Izhab anta wa rabbuka faqatila. Inna ma'akuma muqatilun. Min baini yadaika wa min khalfik. Wa an yaminika wa an yasarik. Pergilah kamu berperang bersama Tuhanmu, wahai Muhammad. Pergilah kamu berperang bersama Tuhanmu, maknanya dengan pertolongan Tuhanmu. Sesungguhnya kami akan berperang bersamamu, wahai Muhammad. Dari arah depanmu, dari arah belakangmu, dari arah kananmu, dan dari arah kirimu. Nah, ini dia kata-kata orang yang taat dan patuh. Ini kata-kata orang yang bertakwa. Buat suruhan Allah jauhi larangannya. Mudah-mudahan Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Nah ayat-ayat macam ini ni bagus kita baca Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang punya sifat seperti ini. Diriwayatkan bahawa sahabat yang berkata demikian itu, ani sahabat namanya adalah Al-Miqdad bin Amru Al-Kindi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat gembira mendengar kenyataan Al-Miqdad yang kemudian diikuti pula oleh para sahabat yang lain. Allahu akbar. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah sifat sebagaimana sifat Al-Miqdad Al-Kindi. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman. Qa Rabbi la amliku illa nafsi wa akhi fafruk bainana wa bainal qawmil fasiqin. Dengan jawaban demikian, akhirnya Musa langsung mengadu kepada Allah. Berkatalah Musa, Ya Tuhanku, aku tidak menguasai kecuali diriku sendiri dan saudaraku, Harun maksudnya. Sebab itu pisahkanlah antara kami dengan orang-orang yang fasik itu. Fasik mana yang durhaka itu. Nabi Musa alaihi salam berkata, dalam keadaan marah dan sangat sedih, karena sikap kaumnya yang melampau batasan, dan sangat degil serta tidak beradab itu. Apa kata Musa, ya Tuhanku, aku tidak menguasai kecuali diriku sendiri dan saudaraku. Saudara di sini maknanya Harun. Sebab itu pisahkanlah antara kami dengan orang-orang yang fasik itu. Maksudnya, maksudnya tidak seorang pun dari kaumku yang mahu patuh kepadaku, kecuali aku dan saudaraku Harun. Ungkapan ini menunjukkan bahawa Nabi Musa alaihissalam tidak begitu percaya. Hatta keteguhan hati Yusha dan Kalib. Yusak dan Kalib tadi itu orang yang taat, tapi Musa ada semacam kebimbangan. Hatta Yusak dan Kalib pun barangkali akan ikut yang ramai. Itu sebabnya beliau hanya menyebut aku dan saudaraku, tak disebut Yusak dan Kalib. Oleh itu, pisahkanlah antara kami dengan mereka yang durhaka itu. Engkau buatlah keputusan apa yang layak kami terima daripadamu di atas kepatuhan kami, dan apapula yang layak mereka terima di atas kedurhakaan mereka. Nabi Musa sampai berdoa demikian. Nah, kita sampai kepada ayat yang terakhir. Kata, fa innaa muhramatun alaihim abainah sana yatihun fil al. Fa la taasal al Allah berfirman. Ini jawapan Allah. Jika demikian maka sesungguh itu sesungguhnya negeri itu Palestin diharamkan ke atas mereka selama 40 tahun. Selama itu mereka akan berputar-putar kebingungan di bumi padang T. Ini yang Ustaz sebutkan dengan Ardu T. Padang T. Maka janganlah kamu bersedih wahai Musa memikirkan nasib orang-orang yang fasik itu. Bagus juga kalau Ustaz jelaskan makna Ardutti. Mereka berputar-putar ke situ saja. Tak boleh keluar daripada Ardutti. Di mana Ardutti, Ustaz? Jawabnya, setelah mereka selamat menyeberangi Lautan Merah, lalu mereka menghala ke arah Palestin. Sebelum masuk Palestin, karena dapat tahu Palestin dikuasai oleh orang yang perkasa, mereka berhenti di suatu tempat yang namanya Ardutey iaitu tanah lapang yang sangat lapang. Mereka berada di situ. Allah dah janjilah bila kamu lawan musuh-musuh dalam Palestin kamu akan menang. Tapi mereka jawab tidak. Karena keengganan itu Allah haramkan 40 tahun mereka berkitar di situ saja. Itu maksudnya. Jadi Ad-Durte ini adalah kawasan sebelum masuk Palestine. Lebih kurang macam itu. Doa Nabi Musa AS dikabulkan oleh Allah. Pengkabulan itu dalam bentuk diharamkan ke atas mereka negeri Palestine selama 40 tahun. Selama tempoh itu mereka berputar-putar tidak tahu ke mana arah mereka tidak berjalan. Hari demi hari mereka berjalan, tetapi ternyata tetap saja di tempat yang sama. Ini hukuman daripada Allah. Imam Az-Zamah Al Syari dan lain-lain berkata, apa kata ulama tafsir Al Zamah Syari? Bagaimana kita boleh selaraskan antara firman Allah fainnaha muharramatun 'alaikum sesungguhnya negeri itu diharamkan ke atasmu padahal sebelumnya Allah menyebut kataballahu lakum karena Palestina itu yang telah ditentukan untuk kamu wahai yahudi macam mana kita ndak taufik ndak combine di antara dua kenyataan ini mereka menjawab mereka menjawab yang dimaksudkan tanah Palestin yang telah ditentukan untukmu itu dengan syarat jika mereka berjihad memelangi penduduk Palestin yang perkasa itu itu maksud ayat kita tadi dah jelaskan antara syarat dan masyruq setelah ternyata mereka enggan maka dikatakan kepada mereka maka sesungguhnya negeri itu diharamkan ke atas kamu Ini sama dengan penjelasan tadi, syarat masyru. Syarat tidak dilaksanakan, automatically kamu tidak layak mendapat masyru apa yang disyaratkan. Yang kedua, yang dimaksudkan dengan maka sesungguhnya negeri itu diharamkan atas mereka hanya 40 hanya 40 tahun hanya 40 hari sahaja. Hanya 40 hari sahaja. Oh maaf. Bukan 40 hari. 40 tahun sahaja. Bukan hari. Perlu betulkan. Sebab dalam Al-Quran disebut. Arba'in asanah. Arba'in 40. Sanah itu tahun. Bukan arba'in yauman. Bukan 40 hari. 40 hari bukan yauman. Tapi sanah. Sanah itu sama dengan am yaitu tahun 40 tahun mereka berputar-putar. Tolong betulkan. Ini tersalah tulis. Adapun setelah habis tempoh tersebut, maka tanah Palestin ditentukan untuk mereka. Jika ah ini jika lagi-lagi jika mereka taat dan patuh kepada ajaran Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghibur Nabi Musa alaihi salat wasalam apa kata Allah pada Musa? Seolah-olah kecewa. Fala tai'as 'alal qaumil fasiqin. Janganlah kamu bersedih hati memikirkan nasib orang-orang yang fasik itu. Maksudnya hai Musa, janganlah kamu bersedih hati karena mereka telah berbuat durhaka dan enggan mematuhi perintahmu. Mereka memang kaum yang layak menerima hukuman dari Tuhanmu itu. Jangan sedih sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga selalu dihibur oleh Allah. Antara lain ayat 5 dari surat Al-Kahfi. Fala'allaka ba'i'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal haditsi asafa. Aku lihat engkau hai Muhammad macam hendak bunuh diri karena sedih mengenang umat yang tidak percaya dengan apa yang engkau sampaikan. Tidak, hai Muhammad. Lalu Allah sambung pada ayat 46 Al-Kahfi. Wa qulil haqqo rabbikum faman syaa'a falyu'min waman syaa'a falyakfur. Ya mustaha ay Muhammad, sampaikan pada mereka kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman silakan beriman, tetapi siapa yang ingin memilih kafir, ingkar biarkan dia ingkar, hai Muhammad. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu penjelasan tentang tafsiran ayat. Dari ayat berapa tadi? 20 hingga ayat yang ke-26. Kita sambung lagi insyaAllah pada masa akan datang. Dan berikut.